Pejamkan mata, bayangkan muka Walid. Gila lah cerita bida'ah ni. Tu pecah dekat Indonesia. Dekat 1 bilion tontonan dekat view. Memang padu lah. Walid, gue baru aja nonton series bida'ah nih gara-gara FYP gue isinya Walid semua. Jujur gue geli gitu ya nontonnya, tapi gue penasaran gitu sama ceritanya. Saya bukan bercerita tentang guru yang betul-betul musyrik. Saya bercerita tentang penunggang agama yang merasakan diri mereka tu guru, tapi tak layak untuk digelar guru. Pejamkan mata, bayangkan muka Walid. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Pelik saya geng, begitu sangat pelik geng. Ini ada salah satu film yang diambil dari kisah nyata yang membuat ini orang Malaysia. Kita tak payah munafik ya, di mana-mana kat negara apabila ada agama itu pasti ada yang memelencengkan, karena di zaman Nabi pun itu memang dah ada. Zaman Nabi ada juga yang namanya iblis dan ada ya penunggang agamanya. Sampai saat ini di keturunan untuk kita ini geng masih ada. Dan Malaysia itu mengangkat video itu dari kisah nyata dari zaman dahulu itu geng ya. Dulu itu pernah ada, jadi diangkat film tersebut untuk bertujuan disebarkan kepada masyarakatnya agar kita tak dibodohi oleh orang-orang yang membungkus agama untuk memuaskan nafsu birahinya geng. Dan tak sangka, sungguh tak sangka video itu viral. Dahsyatnya film itu sampai ke seluruh Indonesia. Bahkan wanita-wanita Indonesia itu tak boleh tidur karena masih ingat dengan kata-kata pejamkan mata, ingat muka Walid. Wah, itu seluruh wanita-wanita Indonesia tak boleh tidur sebab film ini geng. Nah, tapi film ini juga menimbulkan kontroversi pro dan kontra antara netizen Indonesia dan juga netizen Malaysia, karena kita sama-sama umat Islam. Jadi kita kupas tuntas hal ini di video ini. Oke, nggak usah berlama-lama, langsung kita simak saja videonya. Kita dengarkan dari pencipta ataupun pemain film tersebut apa tujuannya, yang sebenarnya warga Malaysia yang sangat famous, kuat Islamnya, pembuat video ini. Tidak menjatuhkan Islam dalam bid'ah. Saya hanya memerangi insan yang menggunakan Islam, penunggang agama untuk memenuhi nafsunya. Ini adalah kewajipan saya sebagai salah seorang daripada orang Islam yang berada di dalam Malaysia ini, untuk menyampaikan dakwah saya melalui bid'ah, untuk mengingatkan orang di luar sana bahawa dia mencari ilmu agama tidak semestinya sampai melakukan perkara-perkara yang bid'ah. Kenapa saya nak buat? Kerana saya melihat banyaknya kumpulan-kumpulan ajaran sesat yang berleluasa di Malaysia seperti ini. Saya bukan bercerita tentang guru yang betul-betul musyrik. Saya bercerita tentang penunggang agama yang merasakan diri mereka tu guru, tapi tak layak untuk digelar guru. Dan dia ni yang merosakkan akidah orang, dan juga orang kata orang-orang yang masuk untuk belajar agama tu dipesongkan ke arah lain hanya untuk memenuhi nafsu mereka. Dan kepentingan mereka. Ulama-ulama yang sedia ada kat dalam Malaysia ni tidak melakukan itu. Kita nampak. Janganlah disalahkan hanya kerana lilitan serban dan pakaian mereka itu dianggap kita memperli ulama itu. Tidak, sama sekali tidak. Saya menghormati mereka. Okeylah, yang mungkin ya dengan wanita kat dalam bilik tu, mungkin ya saya akui itu agak keterlaluan. Kita minta maaf, mungkin kita terlepas pandang itu.
dan kita pun telah padamkan. Saya dah minta mereka edit balik adegan-adegan yang kita rasa kurang baik. Okey, saya bukan menentang agama Islam. Saya menentang ajaran sesat dalam bid'ah. Saya orang Islam, takkanlah saya nak menjatuhkan agama Islam. Saya bukan menjatuhkan, tidak ada niat untuk menjatuhkan agama saya, tidak ada niat untuk saya menjatuhkan ulama-ulama yang benar-benar guru, mursyid, tetapi saya menentang mereka yang menunggang agama untuk memenuhi kehendak nafsunya. Saya percaya sih, sebab kenapa? Setahu saya yang di Malaysia ataupun ulama bahkan ustadz di sana itu harus bersertifikat. Memang tak macam di Indonesia. Kalau di Indonesia ini janji ada pengikut boleh jadikan ustadz. Bahkan ada yang menyebutkan Habib. Tapi kalau kat Malaysia itu ada sertifikatnya, harus ada izin dari kerajaan dan nanti dicek dulu apakah betul sudah memenuhi ilmu agamanya, akan menyebarkan ataupun menasehati warga-warga ataupun umat-umat Islam di sana. Sudah dipastikan macam itu. Jadi dengan adanya video ini yang bertujuan ini sebuah dakwah dengan kemajuan zaman, geng ya. Karena di teknologi saat ini sangatlah canggih dan banyak hiburan-hiburan di luar sana, maka dari itu orang Malaysia itu buat film ini sebuah dakwah. Jadi jangan salah sangka dulu, sebuah dakwah yang ditujukan kepada masyarakatnya agar hal-hal macam ini yang tak patut dicontoh. Dan apabila ada orang ataupun yang mengaku sebagai ulama yang membungkus dengan agama suruh mengikuti ajaran tersebut, jangan sampai ikut, karena di sebuah film itu ada resikonya juga. Resikonya ya harga dirinya itu akan hilang, akan jatuh dan lain-lainnya. Sekarang kita tengok dari netizen Konoha macam mana menangani hal macam ini ataupun menanggapinya. Walid, gue baru aja nonton series Bida'ah nih gara-gara FYP gue isinya Walid semua. Jujur gue geli gitu ya nontonnya, tapi gue penasaran gitu sama ceritanya. Mana tuh jenggot kayak di smoothing, kata gue tuh lurus banget. Gue bingung banget kenapa tuh cewek-cewek pada nurut gitu sama si Walid. Itu pelet dari jenggot smoothingnya apa gimana? Coba yang nonton series ini komen juga guys. Pejamkan mata terus berzikir dan bayangkan muka Walid. Gua kira Walid itu tahu, ternyata Walid itu kakek-kakek bertongkat yang membagongkan biadab puber itu. Pantes di TikTok banyak yang bilang, jangan renggang-renggang nanti Walid nyempil. Takut banget ada Walid di tengah-tengah. Walid nggak Dewi. Ternyata bukan tahu, kayak kakek puber yang biadab itu. Dari video yang sesingkat ini, saya sengaja ambil siki aja karena beribu-ribu influencer Indonesia itu mereaksi film Walid ini, geng. Tapi saya baru percaya ternyata memang betul netizen Konoha itu memang tak macam netizen Malaysia. Netizen Konoha itu yang ditengok apa? Tentang fisik, bukan isi ceritanya, bukan dari apa yang disampaikan dan apa tujuannya film itu dibuat, tapi malahan dia orang itu menuju ke fisiknya. Kalau di Malaysia ya, setahu saya netizen-netizen Malaysia itu lebih serius menanggapi hal ini. Kalau dia orang tak setuju, terang-terangan tak setuju. Kalau setuju, terang-terangan setuju. Sekarang kita lanjutkan komentar-komentar dari netizen Malaysia. Pejamkan mata, bayangkan muka Walid. Gila lah cerita Bida'ah ni. Tu pecah dekat Indonesia. Dekat 1 bilion tontonan dekat view. Memang padu lah. Kenapa filem Bida'ah ni meletup dekat Indonesia? Tu dekat 1 bilion tontonan. Sebab apa? Di Indonesia ni masih lagi ramai orang yang taksub kepada guru ni, dan orang yang taksub kepada habaib ni. Bukan semua habaib, tapi ada sebagian-sebagian habaib ni yang hanya menunggang nama habaib. Tapi orang yang tak ada ilmu pun, acah-acah macam ada ilmu, acah-acah macam ada karamat, acah-acah macam wali. Ini ada dekat Indonesia. Bila cerita Bida'ah ni trending dekat Indonesia, aku teringat lagi pasal anak ajaib. Anak ajaib. Anak ajaib. Orang tengok pun orang dah tahu dah kan. Kalau dah tak tidur 2 hari ni kan, nak makan pun rasa macam susah. Orang tahu dah kenapa. Tapi macam biasalah, oleh kerana dia habaib,
Oh, ini anak ajaib ni. Lakonan yang di dalam cerita bida'ah, yang part dia cium kaki, lepas tu dia minum air kaki tu minum betul-betul ke memang hanya lakonan semata-mata? Ataupun waktu cium kaki tu dia cium kaki palsu? Bukan apalah, nampak real sangat-sangat tu. Cerita tu pula ditayangkan bermula bulan Ramadan tahun inilah, menggambarkan tentang ajaran sesat, tapi dilakonkan balik macam mana ajaran sesat tu. Yelah, kita fahamlah tujuan asal dia lakonkan balik semula ajaran sesat ini adalah untuk mendedahkan kepercayaan benda-benda yang karut marut ni. Dan saya yakin pelakon dan pengarah filem pun dia tak ada niat nak promosikan ajaran sesat. Bukan apa, betul, ia berkaitan dengan soal akidah. Dia boleh menyebabkan timbul salah faham antara masyarakat. Minta maaf lah cakap dia nampak macam sangat-sangat keterlaluan nak cium kaki, nak minum air kaki tu. Walaupun perbuatan kita itu hanyalah contoh semata-mata, tapi kita tak sedar kita telah buat benda yang sama. Yelah, hati kita tak berniat pun nak buat benda macam tu. Tapi boleh je kan sebenarnya kita nak dedahkan ajaran sesat ni tanpa kita lakonkan secara nampak sangat-sangat real. Kalau macam tu, apa bezanya pelakon ini dengan pengamal ajaran sesat tu? Saya tidak berniat di dalam hati nak buat ajaran sesat ni, nak syirikkan Allah Ta'ala. Tetapi syirik ni dia tidak semestinya melalui mulut, tak semestinya melalui hati. Kadang-kadang perbuatan pun boleh menyatakan syirik. Ini nak katakan jangan main-main bab akidah ni. Kalau kita ni mencari rezeki dalam bidang lakonan, tolong filterlah dulu job-job yang masuk tu. Nak menggambarkan ajaran sesat itu tak ada masalah, tetapi cara pelaksanaan tu kita kena berhati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak bagi nasihat, saya nak bagi teguran sikit. Tadi sahabat saya ada hantar satu video berkenaan dengan filem ataupun drama yang bertajuk Bida'ah. Yang mendatangkan pelakon-pelakon berpakaian ulama-ulama habaib, imamah serban ulama-ulama Hadramaut Tarim. Saya merasakan dan saya ingin memberi nasihat kepada kalian yang membuat filem ini, cukup melampaui batas. Sebab filem ini ada adegan maksiat. Di atas katil ada adegan maksiat. Saya faham kamu nak buat filem tentang kesesatan, saya faham. Tetapi tak sepatutnya menggunakan pemakaian ulama-ulama Hadramaut Tarim. Tidak sepatutnya menggunakan pemakaian ulama-ulama Ahlul Bait Rasulullah SAW. Kenapa kamu, kalau kamu nak buat filem kesesatan, kenapa kamu tak guna pakaian Syiah? Kenapa kamu tak guna pakaian Syiah? Kenapa kamu nak guna pakaian habaib? Ulama-ulama habaib. Kamu dah minta izin dengan ulama ke kamu nak buat filem ni? Kamu mendatangkan pelakon-pelakon yang berpakaian serban imamah seperti ulama-ulama Hadramaut Yaman, ulama-ulama Ahlul Bait Rasulullah SAW, dan kemudian adakah kamu telah meminta izin dengan ulama-ulama? Adakah kamu telah meminta izin sehingga kamu nak mendatangkan fitnah dengan pemakaian tersebut? Apa pandangan masyarakat orang awam terhadap pemakaian apabila filem sebegini berleluasa? Apa pandangan masyarakat? Saya nak tanya kepada kalian yang buat filem ni, cukup melampaui batas. Cukuplah mendatangkan fitnah kepada ulama-ulama Hadramaut Yaman. Cukuplah. Berhentilah buat filem yang terkutuk. Berhentilah. Dengan ada adegan maksiat di atas katilnya, berpakaian seperti berpakaian serban imamah ulama-ulama Hadramaut Yaman. Saya nak tanya, kamu dah minta izin ke dengan ulama-ulama? Dan kamu rasa apa yang kamu buat ni betul ke? Saya lantang mempertahankan orang yang nak menjatuhkan. Kamu tak sedar kamu nak menjatuhkan ulama-ulama. Saya faham kamu nak buat filem tentang kesesatan, tapi kenapa kamu tak guna pemakaian Syiah? Kenapa kamu nak guna pemakaian ulama-ulama Hadramaut Yaman? Serbannya, cara ikatannya, cara ikatan serbannya, cara pemakaian serbannya, cara pakai jubahnya. Saya nak bagi tahu kamulah yang membuat filem ni, tolonglah padamkan filem ni. Ni bulan Ramadan, apatah lagi bulan yang dimuliakan Allah Ta'ala, Syahrul Mubarak, bulan yang diberkati Allah Ta'ala. Apa faedah kalian buat filem ni? Boleh mendatangkan fitnah kepada orang awam. Orang awam membenci tengok filem macam ni, dengan berpakaian-pakaian ulama tapi bermaksiat di atas katil. Melampau-lampau. Pedas geng, sumpah pedas ini. Mungkin kamu tidak faham serban imamah ulama-ulama asatizah pakai daripada Hadramaut Yaman itu ada sanadnya. Ada sanadnya sampai Nabi Muhammad SAW. Bukan saja imamah tu, bukan saja mahkota.
mahkota. Sampai kamu nak menggunakan serban ataupun imamah menonjolkan pelakon-pelakon yang berpakaian ulama-ulama Hadramaut ataupun asatizah daripada zaman, sehingga mendatangkan fitnah. Filem ini sepatutnya tak boleh dikeluarkan. Anak lantang bersuara, saya lantang bersuara, tolonglah padam, tolonglah buang filem ni. Malulah dengan Allah Ta'ala, malulah dengan ulama. Malulah. Boleh mendatangkan fitnah dengan ulama, boleh mendatangkan fitnah dengan orang awam. Allah. Kalau kamu nak buat filem kesesatan, drama kesesatan, kamu gunakanlah pemakaian Syiah. Kenapa kamu nak guna pemakaian ulama-ulama Hadramaut? Wow. Saya tengok jadi malu, jadi malu. Ini melampaui batas, perbuatan yang melampaui batas, boleh mendatangkan fitnah dengan ulama. Ya salam, ya Allah. Sudahlah, padamlah filem, tajuk filem tu bid'ah. Yang telah diberlakonkan oleh Fatah Amin dan sebagainya. Tolonglah. Ini zaman-zaman fitnah, kita kena jaga ulama. Kita kena bersama dengan ulama. Apa yang datang daripada ulama kita kena pertahankan, bukan suka-suka nak mendatangkan fitnah dengan cara pemakaian, berlakon dengan cara pemakaian. Jangan ikut pemikiran kamu saja. Jangan ikut apa yang kamu inginkan saja. Tapi lihatlah manhaj. Lihatlah fitnah yang akan berlaku. Lihatlah bagaimana malunya ulama-ulama nak berhadapan dengan masyarakat. Ya salam. Tolonglah padam filem bid'ah ni. Tolonglah padam, tolonglah buang. Saya ingin minta tolong buang filem ini atau saya bangkit. Cara saya bangkit, ada cara saya. Ada power. Ada cara saya. Mungkin kamu tak kenal saya. Tolong buanglah filem ni, tolonglah padam filem ni. Ya Allah, malu. Mendatangkan fitnah dengan ulama Hadramaut. Nak mendapatkan serban, nak pakaian serban tu pun kena duduk dengan ulama tarbiyah bertalaki kitab berapa tahun di Yaman. Kamu suka-suka gunakan pemakaian ulama Hadramaut dan buat filem, dalam filem tu ada maksiat, sesat, gunakanlah pemakaian Syiah. Kenapa tak guna pemakaian Syiah? Allah, malulah kamu. Cukuplah, berhentilah. Saya nasihat ni tegur. Saya orang yang tegas, agak tegas. Saya terpaksa tegur. Kalau tidak, saya tak nak buat video. Dah 2 bulan saya tengok benda ni ada, tapi saya diam, saya senyap. Keluar juga filem ini, keluar juga drama ni melampau-lampau. Tolong muhasabah diri kamu yang buat filem ni, tolong. Kamu rasa kamu betul ke? Dah rujuk dengan ulama ke? Ulama mana yang izinkan? Allah. Tolonglah, tolong. Tolong padam, tolong buang drama ataupun movie ataupun drama dalam tajuk bid'ah tu. Tolonglah buang, pada malulah dengan Allah Ta'ala, malu dengan Nabi, malu dengan ulama Ahlul Bait Rasulullah SAW. Wallahu a'lam. Wow, begitu seriusnya ya netizen Malaysia menanggapi hal ini, geng. Dan di video awal tadi itu sudah dijelaskan mana nanti yang tak patut ditayangkan akan diedit, akan dibuang. Sudah diterang-terangkan macam itu. Tapi netizen Malaysia tetap tak terima dengan hal ini, geng. Karena ini sebenarnya belum seberapa ya. Coba kalau di Indonesia ada kuasa ilahi, takdir ilahi, lepas tuh kubur kebalik ya, film-film macam itu di Indonesia banyak, bahkan sampai berpeluk-pelukan, mati berdua, sampai macam orang yang gini ya di Indonesia biasa itu. Tapi tak ada orang Indonesia yang setegas itu netizen kita, entah kenapa ya, karena ini menyangkut dengan agama dan Malaysia itu famous dengan kekuatan agamanya itu sangatlah luar biasa. Jadi ya wajar aja. Mungkin memang macam ini cara netizen Malaysia menjaga umat Islamnya, meskipun yang membuat film itu sudah terang-terangan ini bertujuan untuk sebuah dakwah dengan kemajuan zaman ataupun teknologi yang saat ini yang disukai orang itu yang macam mana, agar ini boleh diartikan mana yang harus kita ambil dan mana contoh-contoh yang tak patut ditiru. Macam itu sebetulnya tujuannya. Saya tahu, saya paham apa tujuannya, tapi ya namanya manusia ya, namanya orang, jadi siapapun boleh berkomentar, siapapun boleh berpendapat. Nah, sekarang kita langsung tengok di balik film ini apa dah jadi dengan pemain film ini, geng. Walid dan Baiduri ya sampai studio ini, di studio. Walid, handsome juga ya, ternyata tak tua-tua sangat.
Kalau aslinya? Tempat ni tempat korang. Balik. Sama ya balik. Woi, Ya Allah. sopan ya. Bang, sama air raya bang. Air kita air raya kan. Ni. Mata. Mata pula. Wah. Minum air je. Itu dia. Mana abang sini? Abang situ bang. Aduh. Sebenarnya masa offer berlakon watak ajaran sesat ni, penunggang agama ni, kiranya saya dah tolak satu tawaran local TV punya cerita yang berkenaan ajaran sesat juga. Sebab saya pernah buat watak ni satu filem berjudul Abuya dulu. Oh ya. Jadi dah rasa kan been there dan there, jadi malas nak buat lagi watak tu. Jadi tolak lah local production ni. Tiba-tiba Elma Fatimah pula yang offer. Bang, abang nak berlakon dengan adik tak? Boleh dia, kita pun dalam abang tak lama tak berlakon dengan adik. Okey, berlakon, tak tanya cerita. Pasal Elma Fatimah kan. Ya. Sekali bila hari pertama datang tengok, alamak cerita ajar. Alamak ayam. Nak tolak pun tak boleh kan bang? Dah datang, dah kawan-kawan dah datang dah. So maknanya dah memang tahulah nak buat cerita penunggang agama ni, dan dah tahu dah akan dikecam, dan dah tahu dah akan menjadi macam bualan hangat akan datang. Tapi macam saya ni tak pernah takut benda tu semua. Betul. Macam saya rasa macam apa yang saya buat ni adalah untuk pengajaran, Ya. untuk kita nak sampaikan mesej kepada penonton. Itulah dia bang kan. Ya, kalau Abang pernah ada Itulah geng pengakuan pemain utamanya film Bid'ah ya. Sebetulnya beliau itu juga tak mau melakonkan ini penunggang agama ini, tapi ada salah satu yang sudah bertanggung jawab dengan film ini, dan ini menyebarkan sebenarnya kebaikan, dan itulah yang faktanya di lapangan. Dan ini sempat viral kemana-mana, meskipun dia orang itu juga sudah siap, meskipun kena hujatan, kena kecaman dan lain-lainnya. Tapi yang bertujuan, saya kurang paham ya. Yang jelas ini yang tahu 100% ya pemainnya sendiri apa tujuannya. Tapi saya yakin kalau tujuannya ini adalah sebuah kebaikan. Tapi mungkin ada sebagian orang ataupun sebagian netizen yang menilainya ini yang salah gitu geng. Jadi ya ini menimbulkan pro dan kontra. Bahkan sampai saat ini ramai di TikTok di Indonesia, bahkan di mana-mana ini yang umat beragama Islam masih tengok hal ini. Tadi aja geng, jujur ya geng, saya baru bangun tidur, bini saya itu bangunin saya, lepas itu langsung tanya, bang, ini film dari Malaysia kah? Walid ini apa? Macam itu. Maksud saya terangkan, saya jelaskan itu adalah sebuah gambaran dari ajaran-ajaran sesat yang membuat itu orang Malaysia, yang ditujukan kepada seluruh umat Islam agar tak mencontoh macam ini, hal-hal yang kurang baik macam ini. Dan ini tayangkan di bulan puasa kemarin macam itu. Alhamdulillah bini saya langsung paham dan tahu apa tujuannya. Jadi semua ini tergantung orang yang menafsirkan sendiri-sendiri. Kalau ada salah tutur kata saya ataupun ada yang kurang sopan, saya minta maaf yang sebanyak-banyaknya, dan berjumpa kembali di video saya yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.